Sekurang-kurangnya 100 panggilan berkaitan pembakaran terbuka diterima Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia JBPM Johor sepanjang bulan lepas. Mempunyai 32 balai bomba dan penyelamat di seluruh Johor telah mencatatkan 3 panggilan sehari berkaitan insiden berkenaan. Pengarah JBPM Johor, Dato' Yahaya Madis menjelaskan pihaknya berdepan kesukaran ketika kebakaran terbuka, lebih-lebih lagi melibatkan timbunan sampah sama ada berdaftar atau tidak. Sebab pelupusan sampah ni biasanya dia tidak mengambil masa yang cepat untuk ditangani. Mana kurang-kurangnya mau dalam 2-3 hari. Sebab dia timbunan sampah ni dia lebih teruk daripada api gambut. Beliau berkata demikian selepas Majlis Perbalasan Tahunan Tahun 2020 di Ibu Pejabat Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia Johor. Dalam masa sama, beliau mengharapkan semua pihak berkuasa tempatan PBT dan agensi berkaitan untuk membuat penguasaan terhadap semua tapak pelupusan sampah haram. Sepanjang tahun lepas sahaja, pasukan operasi bomba dan penyelamat merekodkan kejayaan melaksanakan pemadaman kebakaran berluka seluas 1.3 juta di seluruh negara.